Welcome back to Apple Park for our second event in just over a month. Yo guys, and welcome to my video. Aku baru je lepas tengok Apple punya event and dia announce beberapa produk yang orang kata top notch. Okay, it's not funny anymore. Alright, first thing first, mestilah aku akan beritahu pasal the newest Airpods yang semua orang tunggu basically. Kalau korang nak tahu, design the newest Airpods terjan ni dah leak lama dah. Cuma kita tak tahu apa benda produk tu. Orang kata pengganti Airpods Pro, tapi at the end of the day, dia hanyalah sebagai Airpods third generation ataupun normal Airpods untuk orang ataupun Apple gantikan. So apa yang baru dengan Airpods ni? Kalau korang perasan, dia punya design dekat telinga tu dah lain dah sebab dia tak ada tips. Kalau ikutkan sebelum ni semua orang ada masalah untuk gunakan Airpods yang baru tu ataupun the first gen of Airpods. Tak semua orang pakai telinga ataupun design telinga yang sama, and tak semua orang boleh pakai, and ada yang terpaksa pergi dekat Airpods Pro. Kali ni dia dah update dia punya design and mungkin orang akan lagi ramai boleh pakai. Alright, that's just it. Now kita bergerak kepada benda yang paling excited and kita teruja nak tengok. That is the newest processor yang Apple announce malam 2, iaitu M1 Pro and M1 Max. Peliknya, nama-nama ni actually nama yang ada dekat dalam dia orang punya iPhone. So untuk kali ni dia letak dekat processor, so it's a bit of a pelik. Plus dia pakai nama Pro tanpa, orang kata guna nama Max tanpa Pro. Jadi untuk aku sendiri nak ingat ataupun nak sebut, it's quite difficult to be honest. Alright, sekarang aku akan cerita pasal M1 Pro dulu untuk simplifykan dekat korang. Untuk M1 Pro ni dia start dekat 8 core sama macam M1, and then dia boleh pergi sampai 10 core untuk M1 Pro kali ni. Tapi korang kena ingat, untuk M1 Pro kali ni dia start dia punya processor support sampai 16GB up to 32GB. Bukan 64 sampai 32GB saja untuk M1 Pro. And then dia punya GPU pula akan kekal dekat 16GB saja untuk kali ni. Kalau korang nak lebih performance, korang perlu pergi dekat M1 Max. Okay, apa yang beza dengan M1 Pro and M1 Max? Alright Fazli, apa yang membezakan M1 Pro and M1 Max kali ni? Untuk M1 Max, dia akan start processor tu, core count dia adalah 10. So dia tak ada 8 macam M1 Pro ataupun M1 biasa yang ada dekat Macbook Air. So dekat sini kau dah nampak dah dia punya fokus Apple kali ni hanya untuk performance je, untuk orang yang betul-betul nak M1 Max. Tak berhenti dekat situ, okay? M1 Max starts at 32GB RAM kalau korang nak beli. So dia tak ada 16GB. Kalau korang nak beli, memang terpaksa start 32, boleh pergi up to 64GB. Korang perlu tahu juga yang mana M1 Pro tak ada 64GB. Dia hanya 16 sampailah 32GB sahaja. So dekat sini korang tahu yang Apple tak main-main bila dia buat processor dia dekat korang ataupun dekat professional user macam aku and semua orang yang guna Adobe software and Final Cut Pro. But Apple doesn't stop that. Apple tahu yang professional user perlukan lagi performance, lagi power bila buat editing kan. So dekat sini Apple start M1 Max sampai 24 dia punya core count. Bukan stop situ je, dia boleh pergi sampai 32 core count. Dekat sini harga dah boleh sampai 18,000 dah kalau korang betul-betul nak max out that Macbook Pro M1 Max processor. So korang ada pilihan untuk pergi dekat sini. Yang mana aku rasa agak teruja untuk guna Macbook ni. Apple juga kata yang mana M1 Pro ni 2.5 kali lagi better daripada M1, and untuk M1 Max 4 kali lagi better. Yang mana untuk processor M1 tu dah kata better, dah bagus dah untuk guna, perform macam biasa segala task yang korang biasa guna. This one akan perform a lot better. And kalau korang tengok dia punya processor tu sendiri, M1, M1 Pro, M1 Max, size dia memang beza. So dekat sini kita dapat tahu yang mana Apple memang buatkan processor ni untuk orang yang professional yang perlukan lagi graphical power and performance power. Tapi ada satu benda yang korang perlu tahu juga pasal newest latest M1 Pro and M1 Max. That is, processor dia orang kali ni dah support Thunderbolt 4. So dia dah boleh pakai 4 display, 4K display ataupun 6K display at the same time. Tapi dia just ada 3 je dia punya Thunderbolt 4. So ya, kena pakai external juga ataupun dongle untuk tu. Alright, benda yang paling aku sendiri teruja, that is Apple announce 2 laptop baru, 14.2 inci dan juga 16.2 inci untuk Macbook Pro kali ni. And this is a true level Pro yang korang boleh guna.
So, apa yang membezakan ataupun apa yang baru pasal this newest MacBook Pro yang buatkan semua orang terkejut dan semua orang teruja, termasuk aku sendiri. Okay, first thing first, mestilah korang tahu design kali ni nampak macam a real laptop, betul tak? Dia tak nampak macam Apple pentingkan design semata-mata, betul tak? So dekat sini dia punya luaran, Apple hanya letak macam biasa untuk Pro version akan ada dua choices of colour sahaja. That is grey dan juga silver. Maybe orang akan pergi juga dekat silver, but untuk aku sendiri mestilah akan ambil grey kan. So dekat sini kau dapat bezakan yang Pro version and yang non-Pro version, yang mana biasanya ada warna gold, betul tak? Okay, apa yang bezanya lagi? Kalau kau pasal dia is a bit tebal, and there's a reason behind that ataupun design macam tu. Tapi is it just me yang kata this MacBook nampak macam an old MacBook? Siapa setuju dengan aku? Rasa macam ni tahun berapa ni? Tahun 2006, tahun 2005 ke 2006? Betul tak? Kan design macam tu, gemuk, tak nampak futuristic. Okay, that I say it. Aku malah nak cakap ataupun selindung, nampak macam tak futuristic. Tapi dia kembalikan benda-benda yang kita nak ataupun kita suka yang sebelum ni tak ada. Alright, sebelum tu korang perlu tahu juga yang mana design Apple sebelum ni bagi dia orang banyak sangat masalah. Dia punya design flaw, software flaw, hardware flaw, bermacam. Stack aku boleh cerita dekat korang 10 minit video kalau aku nak. Tapi aku tak nak. Contohnya macam touch bar, thermal performance, screen, orang kata software. Oh my god, countless. Aku tak boleh nak, setiap tahun mesti ada kesaman and issue dekat orang kata MacBook design sebelum ni. Keyboard, betul tak? Sampai dibawa balik Magic Keyboard tu, design tu, yang mana sebelum ni pakai butterfly. Nampak tak dekat sini? So Apple dah macam no, we are done doing that. Dia dah design baru dah semua benda, so that tak ada lagi issue. Alright, first thing first, aku nak beritahu pasal berita baik juga pasal MacBook Pro 14.2 and MacBook Pro 16.2. Dekat sini aku nak beritahu, this is the first MacBook yang Apple letak choices yang mana sebelum ni kita limitedkan kepada performance. So kalau pakai yang 13 inci tak boleh nak dapat performance yang sama macam yang ada dekat MacBook yang 15 inci, betul tak? Kali ni untuk 14.2 inci Apple buang limitation tu, yang mana pada M1 Max boleh letak dekat 14.2 and korang boleh max out. Dia boleh pakai 32 core GPU, dia boleh pakai 64GB, and this is a laptop yang aku memang cari untuk bawa pergi mana-mana. Sebab kalau ikutkan aku dah edit dekat studio ni pakai iMac Pro. So this is a good news for us travelling daripada dalam negeri sampailah ke luar negara. Okay, antara perubahan yang Apple buat yang controversial juga yang sebelum ni ada, that is, cuba korang teka, touch bar. Yes, touch bar dah tak ada dah untuk version kali ni. It's not a Pro version of it anymore. Yang mana sebelum ni orang komplain kata touch bar tu freeze, touch bar tu bagi masalah, nak kena bayar mahal. Dia dah bawa balik function key tu and full function key punya buttons. So sebelum ni dia kecilkan, but now dia dah letak full function key dekat atas tu. And then benda yang paling penting juga adalah untuk professional user. Mana-mana professional user, SD card wajib ada. Dia buang sebelum ni perlu pakai dongle, semua orang komplain. And then dia punya MagSafe, obviously korang akan guna, but this MagSafe is a newest version of MagSafe that is support sampai orang kata 140 watt untuk charge that MacBook Pro. So dekat sini korang ada pilihan untuk beli ataupun pakai 140 watt tu ataupun pakai USB-C charger. Ya, aku tak lupa dia ada 3 USB Thunderbolt 4 charger ataupun ports. Sebelum ni untuk M1 biasa hanya support Thunderbolt 3 sahaja ataupun orang kata USB 4. So kali ni Apple dah dapat approval daripada Thunderbolt untuk pakai that orang kata protocol untuk MacBook 14.2 and 16. Tapi kalau korang nak tahu juga, untuk version 13 inci yang lama ataupun M1 tu still pakai Thunderbolt 3 untuk version yang lama tu ataupun M1 processor tu. Alright, sekarang korang dah tahu kan, Apple dah naikkan dia punya size ataupun screen size 16.2 dan juga 14.2. Beza dia kali ni, Apple dah perbaharukan screen teknologi tu, yang mana dia ambil daripada iPad Pro yang korang kenal dekat M1, dia masukkan dekat MacBook Pro kali ni, yang mana boleh support sampai HDR ataupun dah panggil nama baru dah, Retina XDR. Aku actually memang terfikir pun untuk record video guna HDR mode ni ataupun method HDR ni dekat video aku, but for now mungkin aku akan dapatkan dulu aku punya MacBook Pro 14.2 inci yang max out tu. Nanti aku akan ceritakan balik. But benda yang paling kontroversial sekali ni, macam biasa Apple tak akan lari daripada sebarang kontroversial.
That is the notch. Yes. Dia punya side screen dah besar dah, nice dah dekat sini. Tapi dia still buat something yang buatkan orang nak complain pasal dia punya produk. That is the freaking notch yang ada dekat Apple iPhone 13 Pro ataupun start dekat iPhone X. Diingatkan Apple dah kecilkan dekat 13 Pro. Dia like tak adalah kan isu lepas tu, tapi dia berjangkit dekat produk lain. So dekat sini kita tahu yang mana iPhone dia tak pakai mask masa dekat duduk dalam lab Apple. So berjangkit dekat Macbook Pro dia kali. Alright, apa yang aku nak complain satu je dekat sini. Dia tak letak center stage dekat dia punya Macbook Pro. Aku tak faham kenapa semua all version of iPad ada, tapi untuk MacBook tak ada. And that notch is not even necessary. Aku fikir macam mana kau akan tengok movie nanti, nak tengok Netflix, nak tengok YouTube. Adakah bila aku buat full screen tu, notch akan keluar? Apple, tolong jawab. Alright, aku rasa tu je lah yang boleh aku cakap pasal this newest MacBook Pro and processor dan juga Airpods tu. Apa pendapat korang? Kalau korang nak beritahu korang punya opinion, komen dekat bawah so that aku boleh tahu and kita boleh bincang. And mungkin aku akan ambil 14.2 yang version M1 Pro ataupun M1 Max and spec out sampai maybe pakai 2TB kot untuk dia punya internal memory. Korang akan ambil apa? Macam biasa guys, leave a like, subscribe. Stay awesome and keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye!